Beralih pula ke perkembangan Liga Malaysia. Ketua Jawatan Baharu Johor Darul Tak Azim JDT Esteban Solari berazam meneruskan dominasi Harimau Selatan dalam saingan Liga Malaysia. Bekas pemain kebangsaan Argentina yang mengikat kontrak selama setahun dengan kelab itu turut mahu membawa JDT ke tahap lebih baik berdasarkan reputasi cemerlang tahun lalu. Biarpun sedar tugas berat sedang menantinya, beliau optimis dengan kemampuan JDT yang memiliki fasiliti lengkap dan himpunan pemain berkualiti. Ujarnya, persediaan akan dilakukan awal bagi membentuk pasukan mantap menjelang sepak muda musim ini. We focus day by day. We go step by step. Of course, we have a plan. We have a plan to improve the physical area. We have a plan to improve the medical area. We have a plan also to improve, of course, the tactical area. How much they can improve, and we know also there is going to be a big competition because everybody wants to beat JDT. Beliau berkata demikian ketika sesi pengenalan jawatan baharu di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Puteri hari ini. Tugas pertamanya adalah menentukan kesebelasan utama yang bakal beraksi pada perlawanan Piala Subangsih bulan depan.